Okey, dalam 20 saat dah. Okey, kepit ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. 1 2 3. 1. 2. Eh, kejap. Lagi sekali. Masa waktu kau kira, adik kena laju-laju. Jangan buang masa. Itulah 20 saat. Adik kena ambil laju-laju lah. Ha, jangan buang masa. Jangan lembek macam ni. Akak kira 1 2. Pusing-pusing kat sana. Saya minta kebenaran. Saya nak belanja barang, nak tak? Eh, nak lah. Okay, saya bagi challenge eh. Nak 20 saat ataupun 10 barang. Oh, ha. 10 barang senang. Serius, nak 10 barang? 10 barang. 10 barang. 1, 2, 3. Boleh ambil je, ambil, ambil je. Santai-santai, okay. 10 barang. Kalau 20 saat, saya kira. Okay. Ini nak pakai. Okay, 1. Apa? Okey. 2. Boleh sikai. Okey. 3. Nah. Yeah. Sama kita belanja dia lagi 1. Ha. Okey. Okey. Boleh tunjuk. Okay. Adik tak apa. Adik pun ambil cepat cik belanja. Nak mana? Tu gula getah makan ke? Makan. Ha okey. Ha. Okey. Apa mana? Ah boleh. Ni nak main ambil air. Okey, satu lagi. Boleh, boleh. Ha, boleh. Okey, okey. Okey, dah. Ha, ada apa-apa abang nak cakap? Saya cuma ucapkan terima kasih banyak. Okay. Terima kasih banyak. Okey, saya dah belanja 10 item ni. Ha, sekali-sekala. Tak pernah rasa benda ni. Dalam sejarah ni. Dalam sejarah. Dalam okay. Sejarah ni. Ha, okey, nanya ingat eh. Okey, terima kasih banyak. Terima kasih eh. Okay. Ha, dari tadi tengok akak, kena akak eh. Kena akak mana? Dekat YouTube. YouTube? Apa nama? Cepat, kalau kenal, akak bagi challenge. Saya lupa lah. Saya lupa. Okey, apa yang konten akak selalu buat? Saya pernah tengok akak makan mi pedas. Oh, mi pedas. Okey, kita bagi dia konten. Okey, adik nak 20 saat atau 10 barang? 20 saat. Okey, orang pertama kali dia nak 20 saat. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. 1, 2, 3. 1. 2. Eh, kejap. Lagi sekali. Masa waktu akak kira, adik kena laju-laju. Jangan buang masa. Itulah 20 saat. Adik kena ambil laju-laju lah. Ha, jangan buang masa. Jangan lembek macam ni. Akak kira 1, 2, 3. Nanti masa dah habis. Ha, jangan lembek-lembek. Okey, lagi sekali. 1, 2, 3. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, cepat dek, 12, 13, 14, 15, tu tak apa tu akak belanja, 16, 17, 18, Okey, tak apa. Kita bagi dia masa. Okey, cepat. Ada 2 saat lagi. Akak undur balik ke 15 eh. Akak bagi peluang, okey. 1, 2, 3, 15. 16. Sana. Ambil. Adik awak ambil. Ambil je, adik ambil. Cepat ambil Beyblade. Mari akak ambil kan. Haa, lagi. Dah. 15, 16. 17, cepat. 2 saat lagi. 17. 18, 19, 20, habis. Okey, terima kasih. Ada budak lagi. Okey, ada apa-apa nak cakap macam menang hamper pula eh? Terima kasih. Adik nak cakap apa? Terima kasih. Okey, nah, duit raya. Terima kasih. Okey. Terima kasih. Terima kasih banyak, okey.